Okay, akhirnya kami pergi mandi swimming pool di apartmen. Itu memang lek lego kan. Oh. Okay dah. Swimming pool. Ramai orang. Jom first time mandi di swimming pool sini. Baru ada masa untuk mandi. Lu stay homestay je lah. Dah sampai. Dah sampai. Look, dah sampai. Ya, mau jadi rasa aku homestay. Oh, apa? Utoi tanah. Wah. Ini dah. Jom kita pergi cari pot ujung sana. Oh. Ini lah malam dutan kak. Elak tuan. Bel lampu-lampu kan. Oh, training. Training swimming. Malam. Malam is not restriction lah. But training ngayon, man. Okay. Jom kita mandi. Let's do this. Okay, jom kita mandi di swimming pool apartmen di Seru Utama. Ini first time swimming di sini. Okay. Let's do this. Thank you.
Ni dah. Full day. Pangsapu pergi ke Saru Utama. Di Saru Utama Residen. Oh. Ni dah. Dia apa kat sini. Ni, kat sini. Kita boleh duduk atas ni. Buat santai sini. Kita jalan atas ni pun boleh. Ada pula. Ah, ambil. Ah. Oh, ni belanggang. Oh. Ni belanggang. Belanggang bola sepak. Yeah.